الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد رب ولا تعسر بتمم بالخير رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل الأقدة من لساني يفقه قولي اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين Al-Malikul Kudus Assalamul Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbarul Mutakabir Subhanallah Ya Amma Yushrikun Wallahul Khaliqul Bari'ul Musawiru Lahul Asma'ul Husna Yusabihu Lahuma Fisamawati Wal Arwah Wal Azizul Hakim Wala Hawla Wala Quwata Illa Billahi Al-Ali Lazim Wala Manja Min Allah Illa Ilaih Amma Ba'du Sidang Jemaah yang rahmati Allah SWT Para sahabat-sahabat sekuliah, sepengajian sahabat-sahabat yang sentiasa bersama dalam majlis ilmu ini. Sidang jemaah, para penonton, hadirin hadirat muslimin muslimat semuanya. Mudah-mudahan kita berada dalam rahmatnya, kita berada dalam barokahnya insya-Allah. Khair ya Puan Nas Hamidun, bukan. Saya berada di luar kawasan. Saya ada kuliah subuh di Cyberjaya. Sebab tu saya mula lambat sikit. Kita raikan jemaah tadi Kemudian baru kita start Saya berada di Cyberjaya Masih berada di Cyberjaya Mana yang ada sekitar Cyberjaya tu mailah Mana yang ada kesempatan tu Sementara kuliah belum habis, baru start ni InsyaAllah pada pagi yang penuh barakah ni Alhamdulillah kita bersiaran Dalam siri Fitness Kolbu, siri yang ke-6 Fitness Kolbu pada siri yang ke-6 Subhanallah Mudah-mudahan, mudah-mudahan kita sentiasa istiqamah di dalam kita mengisi masa gitu untuk uh, merungkai kebenaran wa tawassabil haqq wa tawassabil sabar. kita berpesan-pesan kepada kebenaran walaupun kita dengan konsep ni santai tetapi kita niatkan juga untuk majlis ilmu kita bagi masa dalam kurang lebih dalam satu jam insya-Allah dalam pukul 10 10 suku mungkin kita akan habis pukul setengah ke insya-Allah untuk kita sama-sama terus merungkai persoalan demi persoalan insya-Allah yang mana yang belum sarapan ataupun sambil tengah sarapan silakan sila menjamu selera. Insya-Allah saya dah bersarapan tadi insya-Allah. Uh, suara slow, suara slow. Ya. Yeah. Okey, sekejap, Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Okey. Cubaan suara 1 2 3. Subhanallah, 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 subhanallah. Okey. Ha. Uh, apa kau cakap kau kuat dekat semua orang kat tengah sini. Dengar. Ha, sini kawasan ni kira public sikit, open sikit. Jadi saya pun slow kanada. Kalau sebelum ni di di Elmina di dalam tu dia private sikit, saya boleh gunakan sekuat tenaga untuk bercakap. <laughs> Baik alhamdulillah. Apa pun insya-Allah kita cuba bagi yang terbaik pada pagi yang penuh barakah ni dengan tajuk kita tak puas hati. Apa isu lagi? Ha, tak puas hati. Masih tak puas hati. Apa isu lagi? Apa isu yang membuatkan tak puas hati ni? Nah, itu kita punya Perbincangan kita pada pagi yang penuh barakah ni Baik dalam siri fitness kolbu ni Fitness kolbu, Fitness kolbu Kita cuba uh, Konsikan sebagai topik-topik Yang santai, nyeringan Dalam kehidupan seharian kita Tetapi pengisiannya Sandarannya Mesti kepada Al-Quran dan Al-Sunnah Mesti Tidak boleh tidak Mesti kepada uh, per, uh, Kupasan perbahasan kebenaran Bukan lagi kita nak berkongsi tentang perasaan. Kita nak tundukkan perasaan, eh? Kita nak tundukkan perasaan. Ingat, perintah kawalan perasaan. Adapun kita orang beriman, Allah mujahadah menundukkan perasaan ini mesti berlaku pada setiap waktu. Nampak? Hmm. Mesti berlaku pada setiap waktu. Mujahadah melawan hawa nafsu ataupun mujahadah menundukkan perasaan hawa nafsu sama dengan ataupun elias perasaan perasaan nafsu adalah perkara yang sama ha jadi sebenarnya mata Allah SWT tak puas hati apa lagi isu yang menyebabkan tak puas hati ni apa isu ni kadang-kadang timbul tak puas hati biasa kita dengar dengan perkataan tak puas hati biasa ustaz ha? apa benda yang boleh memuaskan hati ni hmm? persoalan yang pertama yang kita kena rungkaikan adalah apa yang kita namakan tentang tak puas hati ha, Mungkin ada yang dah tahu Tapi bagi kita Bongkar, jangan bagi keliru ha, Kita nak rungkaikan Biar kita sama-sama faham ha, Apa yang dimasukkan tentang tak puas hati Baik, ada pun aa, Perkara hati ni, perbincangannya luas Hati Perbincangannya bukan perasaan ha, Hati itu bukan perasaan Perasaan itu nafsu. hati itu Kolbu, kolbu jiwa Perbincangan jiwa, perbincangan kebenaran Perbincangan perasaan, perbincangan kebendaan Keadaan Perasaan itu akan terkesan dengan kebendaan Terkesan dengan keadaan Tapi hati kebenaran Tapi jadi tak puas hati ni sebab apa? Baik, yang pertama Tak puas hati sebab hati tidak dipuaskan Itu <tuh>, jawapan, jawapan yang pertama Isu tak puas hati ni adalah kerana hati tidak dipuaskan. Itu description yang pertama. Aku tak puas hatilah. Tak kisahlah apa isu. Apa keadaan dia? Apa situasi dia? Boleh sebut saja aku tak puas hatilah. Bermaksud hati yang tak dipuaskan. Soalan kedua, deskripsi atau kenyataan yang kedua. Kenapa hati itu tidak dipuaskan? Ataupun apakah yang memuaskan hati sebenarnya? Nampak tidak? Ha? Allahumma salli ala Muhammad wa ala alim Muhammad. Audio okey tak? Ada kata suara kurang jelas? Okey je ni. Ha? Cek, cek. Satu, dua. Subhanallah, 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 subhanallah. Subhan suara satu, dua. Subhanallah, subhanallah. Okey ada. Yang yang mungkin kurang clear tu boleh log up masuk balik kot. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Khair. Okey. Okey je. Okey. Okey. Alhamdulillah. Semua tadi dah okey kan? View okey, suara okey. Alhamdulillah. Okey, baik. Hati je okey tak okey ni. <laughs> suara hati okey tidak? Suara hati okey tidak? Testing suara hati. Suara hati. Suara hati. Ada kumpulan suara hati Ada kumpulan dulu suara hati Dan Saya dulu nasyid kat sekolah tu Nama kumpulan suara hati ha, Bukan main-main nama kumpulan nasyid Suara hati tu ha, Hati tak okey. Suara hati Alhamdulillah Tak pu hati sebab hati tak dipuaskan Exactly Tak pu hati sebab hati tak dipuaskan Hati je okey ke tak okey ha, Baik Masya Allah Berarti ya yeah, Fitness kolbu ni Kita nak fit fit Macam mana badan kita fit Kenapa lokasi setiap kali fitness kolbu Saya akan buat berada di taman Why? Sebab Hati ni Konsep dia sebenarnya Konsep dia taman Itu kata dalam hati dia taman Dalam hati dia taman Betul lah tu Tapi konsep dalam hati dia taman Bukan bermaksud lembik Bukan bermaksud nangis dalam hati ada taman itu maksudnya damai, damai, tenang, damai. Nampak macam belakang ni tasik. Damai. Dan kenapa kalau fitness kalau kita nak pergi fit, kenapa pergi ke taman? Biasa pergi kat gym lah, gym pun boleh tapi biasanya dikaitkan dengan taman ini tempat rekreasi dan rekreasi mesti untuk fitness. Dan malah kalau pergi pada taman-taman yang awam yang dah ikut spek taman, dia ada untuk fitness kali. Ada tempat untuk gym. Nampak? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sebab pertama nak bagi tahu nya bila kata fitness fit ini maksudnya cergas. Itu melibatkan tenang. Orang yang tenang itu orang yang cergas. Orang yang akan sihat. Orang yang tenang itu orang yang sihat sebenarnya. Walaupun dia sakit dalam konteks fizikal tetapi dia tenang berhadapan dengan sakitnya maka itulah orang yang sihat. Nama Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad eh? Konsep hati taman Sebab tu orang kata dalam hati ada taman Dalam hati ada taman Memang dalam hati kena ada taman Takkan dalam hati ada neraka Malah taman tu bukan taman biasa Kita nak taman rawdah min riyadi jannah Taman-taman syurga Taman-taman syurga Rawdah min riyadi jannah Dalam hati kena ada taman-taman syurga bila dalam hati datang taman syurga Taman membawa kepada taklifat ataupun tafsiran tenang Tenang ini adalah panggilan Allah bagi hamba-hamba yang terpilih <Sess> Ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah Fadkhuli fi ibadi Wadkhuli jannati Air jiwa-jiwa yang tenang Nampak tenang Dan biasa tasik Kaitkan taman mesti ada tasik Dekat taman Ada tasik tu satu Tambah nilai Kalau taman tak ada tasik Ya ada juga Tapi cerita ni taman Kalau ada tasik Ada elemen air Itu satu bonus kepada taman itu Kenapa? Kerana ketenangan juga Dikaitkan dengan air Air yang mengalir Ataupun air itu sendiri Sifatnya tenang Dan ini dirakamkan dalam Al-Quran apa boleh syurga dikaitkan dengan air. Wa bashiril ladzina amanu wa amilussalihati annahum jannatin tajri min tahtiha al anhar. Anhar tajri min tahtiha al anhar. Syurga yang di bawahnya mengalir air yang tenang, nampak. Sebab itu lautan, sungai, air itu dikaitkan dengan ketenangan. Ketena, ketenangan. Nah. Hmm. Saya nak tanya juga. Dia video lagi nak tanya nak tanya juga. Tu yang, yang klik kelam yang merah tu apa? Ha hey, tu orang cerita pasal tenang pun kelam yang merah. Ah ha, tu nak tanya juga tu kadang tu. Ada, ada silang jemah nampak tak? Selalu saya pergi. Saja ke apa ke nak provoke apa? contoh saya tanya je ha hmm. tetap cakap kuat dan tegas ha, belum start lagi yang kena tu dalam kelembutan air yang tenang air yang tenang itu jangan disangkakan tiada buaya ha, kan orang kata air tenang tak ada buaya maksud jangan di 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 nisbahkan air yang tenang itu tidak mampu menghancurkan Air yang tenang di belakang itu Mampu berombak Boleh angkat Boleh menenggelamkan Boleh menghancurkan Ingat Ketenangan Itu jangan disalahertikan Dengan kelalaian Ketenangan itu bukan melalaikan Ada orang saya tenang Tapi tenang yang lalai Itu bukan tenang Kita tarik balas sebelum saya masuk Tentang tak puas hati Nampak hmm. Nampak Dia dua-dua keadaan boleh. Ha, suara yang tegas boleh, suara yang tenang boleh. Dua-dua boleh. Puan Zarina. Ha. ha. Kita dua-dua boleh. Malah dalam ketegasan ada ketenangan, ketenangan itu ketegasan. Dua-dua boleh. Baik, ha. Jadi sekarang ni air itu, pengaliran air itu, ketenangan air itu. Ha. Dia mampu jangan tenang yang melalaikan. Tenang itu bukan kelalaian. Ada orang tenang, duduk apa? Duduk tak solat. Dia relax, tidur. Saya nak menikmati ketenangan. Tapi tak solat. Itu bukan tenang. Itu bukan tenang. Itu senang. Beza. Tenang ini adalah di saat dia melakukan ketaatan. Di saat dia melakukan segala suruhan. Di saat dia berhadapan dengan segala ujian. Tetapi dia lapang berhadapan dengan perkara itu lapang hatinya Itulah ketenangan Jangan salah tafsir ketenangan ha, Ketenangan saja Perkara melalaikan Tidak Oh tenanglah ustaz Masuk kelak malam ni Asal semua benda dia tenangkannya Salah Ketenangan itu ha? ah, ha, Ya Puan Anis Farina ya. Oh adanya Nyama ya? hmm. Inalillah Tak apalah ha, Kalau dah tahu jawapan dia It's okay lah Tak apa Just saya nak tanya je Itu saja sebab Dia dia gitu kan takut sian kan Yang mengganggu konsentrasi, konsentrasi apa pun tak apa Abaikan lah It's okay Tak ada masalah Lain kali tekan tu Alang-alang tekan biar sibu Sibu kali Alang-alang tekan biar banyak Jangan tekan sikit-sikit <laughs> okay, baik uh, Jadi sama contoh Orang yang menyampaikan kebenaran Jika benar dia berada dalam kebenaran Dia akan dalam ketenangan apa pun pergolakan yang berlaku, isu yang berlaku, dia tak ada isu tak puas lah. Tak ada lah. Ni, saya, contoh. Siapa yang tekan-tekan merah tadi? Oh, ah, tak puas hati. Saya pula tak puas hati. Siapa, siapa, siapa tekan? Ha, ah, maknanya saya tak tenang lah. Maknanya kita, maknanya individu tu sendiri tidak duduk dalam ketenangan. Nampak? Ah, dia, dia tidak duduk dalam ketenangan. Sebab bila diprovokasi, dia, di provok. Bila dia provok je, dia mula. Nampak? Dia mula... Reflect reflek dengan provokasi. Mana itu orang tak tenang. Sebab tu kalau kita lihat Nabi SAW diprovokasi. Islam tidak tertegak dengan provokasi. Nampak? Bila provok kita nak balas dendam, nak revenge. Sebab tu Islam tertegak bukan dengan pembalasan. Tak ada. Dia tak ada nak balas. Dia tak ada nak balas dendam. Diprovok. Tak ada. Tak payah nak provok. Provokasi takkan berlaku bagi orang beriman. Malah ketika dia hina, dia rendahkan kita, dia buatkan kita kono-kono nak naikkan kemarahan, itu okey, silakan. Tak ada masalah. Ha, itu maksud dia. Orang yang benar-benar tenang, itu berada dalam kebenaran. Kalau dia benar-benar buat kebenaran, dia tidak takut dia provokasi. Tak ada masalah. Ha, nampak tak? Hmm. Alah jadi wanita solehah kono, nak nampak provokasi. Biasa tak? Ada saya jumpa ada Ustaz, ha, ni soalan ada dia tanya saya kan Sebab saya tak sempat nak jawab lagi Ustaz, jadi wanita soleha ni memang selalu diuji ke? Memang akan selalu diperli ke? Memang akan menjadi hmm, banyak benda-benda yang tak betul ke Ustaz? Ha, dia cakap macam tu Sebab dia nak provoke lah tu Allah pun nak uji kita Kalau kita di pihak yang benar Kita akan terkesan dengan perlian-perlian tadi Alah, baru dengar kikat kedupan, baru kedui, baru dengar kedupan dah. Ha. Bagi orang yang sudah berada dalam jalan kebenaran, dia tidak mudah untuk diprovokasi. Jika benar, dia dalam kebenaran. Sebab tu kalau kita lihat, sahabat tidak tidak mudah makan provok. Tidak tidak mudah. Macam sini Umar Khattab RA. Itu Umar Khattab RA itu seorang yang tegas, syadid. Jangan main-main. Jangan main-main. Ajak lawan habis pancung terus. Ah, uh, Jadi Umar Al Khattab radhiyallahu an ketika ke berada di Mekah, bila tak ada bergaduh dengan orang pun. Jadi menjawab juga persoalan perbincangan kita, tak puas hati sebab hati tak dipuaskan dengan ke kebenaran. Hati tidak dipuaskan dengan ketenangan. Hati tidak dapat kebenaran, hati tidak dapat ketenangan. Hmm. hmm. Nampak? Hati tidak dapat kebenaran Hati tidak dapat ketenangan Dan kebenaran dan ketenangan bukan duduk pada kebenaran Kebenaran bukan duduk pada suami Kebenaran bukan duduk pada isteri Kebenaran duduk pada Allah Tadi uh, sahabat saya tanya, tanya tadi cakap Ustaz Lepas kuliah lepas tu Ustaz nak live lagi Tadi dah kuliah lagi kuliah Ustaz ada masa ke dengan anak-anak dengan isteri Nanti kan orang tak puas hati ke Macam mana tu Ustaz Kalau kena bagi-bagi masa ni Saya tanya balik Isunya tak puas hati. Nak dipuaskan hati ni dengan apa? Dengan masa. Berapa orang, berapa ramai yang bagi masa begitu lama dekat keluarga, akhirnya binasa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Macam ni. Ada suiz tak? Ada suiz oh. tak? <tong> tak Ah kan? ha, okey tak apa-apa. Apa. Baik. Ye, yeah, puan Nur Aini. Puan Nur Aini betul. Orang yang di, orang yang provoke itu Allah datangkan dalam hidup kita untuk memastikan kita ini benar tidak duduk dalam kebenaran. Benar ke kita ni kalau macam tu isteri soleha diprovoke? Maknanya kalau kita terkesan dengan provokasi, maknanya kita tidak benar. Kita tak duduk dengan kebenaran. Ya Puan Aisyah Paris. <laughs> Orang yang provok tu lalas sekali melekat dengan kuliah ya. Ah. Ha. Ha. Betul betul. Ya Puan Puan Rodi Umi, memang tujuan dia kita Allah nak bagi tahu kita ni duduk dengan kebenaran atau tidak. Itu saja. Bertambah balik dengan soalan tadi. Ustaz, uh, habis nanti isteri anak-anak tak puas hati. Macam ni Ustaz? Dah isteri-isteri. Oh, boy. Jama' ya. Azwajina. Sebab kita, kita, kita tidak meletakkan kepuasan itu pada kebendaan. Setiap orang berhak untuk mendapatkan kepuasan. Setiap individu. Tetapi kepuasan itu bukanlah kebendaan. Saya sekali. Kepuasan bukan kebendaan. Tapi kepuasan itu adalah penerimaan terhadap keadaan. Dia terima dah. Abi dia ini seorang penceramah. Abi dia ini milik ummah. Abi dia ini sibuk pencengama. Dia terima. Dan kita pun bagi masa mengikut seperti mana. Kita tak boleh bagi 24 jam. Kita bagi satu jam. Satu jam yang solid. Bagi dengan hati. Ada orang duduk berkepit 24 jam tapi tak ada hati. Tak ada hati. Kita masa dengan isteri kejap-kejap. Macam touch and go zap, tukar baju, pom keluar balik. Macam hotel lah, tukar ada apa-apa. Oh, abang kena keluar. Betul. Tetapi pergi tanya. Ada provokasi, ada tak puas hati. Abang ni kan nasi keluar je. Abang ni kan, abang ni kan, abang ni kan. Ha, lepas tu, anak-anak pula, abi ni kan, tak bawa pun jalan-jalan. Tak bawa pun sana. Tak ada. Tak ada isu pun. Bukan soal berapa banyak yang bagi Soalan berapa hadir hati ketika memberi Bukan soal berapa banyak memberi Soalnya berapa banyak hadir hati ketika memberi Ketika seorang suami bagi masa pada isteri Berapa puas hati dia bagi Kadang-kadang duduk tapi tak puas hati Geram dengan bini hmm. Sebab dia tak terima keadaan Sebab tu apabila kita meletakkan pada kebenaran kita letakkan kepada uh, ketenangan itu bukan lagi bersifat uh, berkira-kira bukan apatah lagi kita kaitkan dengan Allah bila kait dengan Allah itu itu sifatnya yang mencukupkan Allah taala itu sifatnya mencukupkan Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad Oh, berapa pusing-pusing ni ha ah, ha ah, sini sini sikit <coughs> silau tadi ah. Ya, habis keluar kerja lah Allah Habis pergi ciamah je aa, haa, -ha, kenduri kita keluar Datang memang Ada kenduri pun kita tak boleh bagi full sebab Sebab apa? Sebab kita pun ada tugas Bukan berapa banyak, bukan berapa isu benda kita nak Kadang-kadang orang berkomitmen nak bagi benda Kebendaan Tetapi tidak penuh dengan hati yang memberi Allahumma salli ala Muhammad wa ala alim Panasan, pindah tempat. Jalan-jalan kenyap. Cari pok gedup sikit. Allah ah, Okey. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ha ah, okey. Vitamin D, ha ah, ni bukan dah D dah ni. Dengan D dengan burn lemak semua habis. <laughs> Allahumma salli ala Muhammad. Dan saya berada di separas dengan uh, tasik ni. Uh, cantik tasik ni. Subhanallah. Ha. Huh? Cuba tengok. Kita tengok alam ni subhanallah share view sikit okey kata fitness mesti kena berpeluh juga puahan raya ah ha. tapi sambil tu adik dah dah puas tengok muka saya ha okey tengok pula ah ha, okey Inilah ada ketenangan nampak bersatunya semua keadaan ini. Laut apa ni tasiknya, bunga kiambangnya nampak. <coughs> subhanallah, subhanallah. Ini semua berzikir pada Allah ni, Semua berzikir. Semua berzikir pada Allah ni. Subhanallah. اللهم صل على محمد وعلى ال <سؤال> محمد اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل ala Muhammad ya Rabb bi salli alaihi wasallim. sallim tasik di Cyberjaya bukan Shah Alam Cyberjaya Cyberjaya Cyber saya berada di Cyberjaya tadi saya ada kuliah subuh di Cyberjaya Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad Jo mancing Tuan Fat insyaallah saya <laughs> mancing itu hari sempatlah dengan arwah Tuan Guru Datuk Abah Sandin Beliau suka mancing Sempatlah saya ikut pengguru Guru Pergi mancing Baik Jadi sidang jemaah Mata Allah SWT Berbalik dengan isu tadi Tak puati hati puh hati Tak puati hati puh hati Tak puati hati ni Adalah apabila kita letakkan kebenaran eh? Pepatah Seorang para ustaz yang terutamakan berdoa sampai tiada isteri rehat-rehatnya di syurga subhanallah Ya benar cikgu tapi sebenarnya Allah Ta'ala Dia berikan juga kerehatan Walaupun nampak masa tak rehat Tapi kerehatan tu bagi Dengan kepuasan Bila kita duduk dalam keadaan jalan kebenaran Bila kita duduk dalam keadaan Menyampaikan kalam-kalam Allah ini Secara tidak langsung datang ketenangan Ahlinya Sekelilingnya turut merasainya Anak-anak istrinya Isteri-isterinya, anak-anaknya Tidak lagi berbincang soal Berapa banyak nak dapat tak ada istilah berapa masa nak bagi Berapa jam nak kena ada Tak ada Ada orang tanya saya tentang seni giliran masa Sampai kata susahnya nak adil Adil memanglah susah Sebab adil bukannya bagi masa Adil sifat Allah Bila kita bercakap Pastikan ada ilmu Jangan sampai orang keliru Yang dikatakan susah nak adil itu adalah apabila kita nak cuba pakai sifat Allah Sifat Allah tidak boleh dipakai Adil itu tidak boleh dipakai oleh makhluk tidak boleh Sebab adil itu sifat Allah Sama sayang pun sifat Allah Kuat sifat Allah Tak boleh pakai sebenarnya Tapi Ustaz Yang ada tu Itu diterjemahkan Meletakkan sesuatu pada tempatnya Letakkan sesuatu pada tempatnya Itulah adil Meletakkan sesuatu pada tempatnya Itulah adil Bukannya bagi giliran sehari sana Sehari sini Dua hari sana Dua hari sini Kena giliran dengan anak ni bagi 2 jam tak boleh lebih. Siap pasang jam loceng. Abah Abi ada masa 2 jam ni ya. 2 jam dia 2 jam. Abi 2 jam ni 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 Ah okey. Pergi berlari-lari dia. Oh terkejar-kejar dia. Lepas tu cakap, ah itulah dah kata dah, jangan nak sibuk, nak menggatai bini ramai, nak menggatai lah, apalah, padan muka sibuk sendiri. Itu masih kebenaran lah tu, kebenaran. Kebendaan Masih lagi terikat dengan kebendaan Masih lagi menyuruh-nyuruh suami Abang Masa hak suami Hak isteri Contoh dia begini Duit nafkah Memang hak isteri Isteri dapat hak untuk mendapat nafkah Tapi bukan berbentuk duit Boleh jadi dengan duit Boleh jadi dengan tidak Tetapi tidak berhak untuk menyuruh-nyuruh suami Ha, tapi kebanyakan kita nampak nak puaskan hati dia, kita bagi benda yang dia nak. Ha, suami, isteri pula yang kontrol suami. Ingatkan poligami dah bebas pada isteri, tapi masih terikat dengan isteri. Ataupun masih lagi terikat dengan keputusan untuk tengok ikut isteri. Ha, isteri pertama suruh macam ni, jadi isteri kedua terbiarlah dia kesian. Semalam ada seorang sahabat tu datang rumah. Sepuluh bulan tak jumpa isteri. Saya cakap, sebab sampai saya tak tercakap Subhanallah cakap Tapi tak apalah, isteri dia reda Memang isteri Walaupun kita dengar Ya Allah 10 bulan tak jumpa 10 bulan Anak tu dah 10 bulan tak jumpa Kerana apa? Isi pertama dah halang Si cakap Ya Allah Anak tapi dah tiga lah anaknya pun Yang isi kedua pun Subhanallah Dalam keadaan macam tu pun kan Isu tak puas hatilah Isu kebenaran Tak puas hati ni sebab Nak isi kebendaan dalam mati. Tasik ni tasik ni saya umpamakan ibarat hati ya. Hati, ibaratkan hati ni. Okey, sekarang ni macam mana nak penuhkan tasik ini? Nak penuhkan dengan benda? Nak penuhkan dengan batu? Dah. Dia penuhkan dengan air. Nampak air tasik. Air. Air dia yang boleh memenuhi tasik ini. Kalau batu susah nak penuh batu nak isi Susah kan? Kisah okay, satu perumpamaan Kedua Tasik yang besar ini dah ada air Berapa pula objek yang perlu dia penuhkan untuk mengeringkan air ini? Banyaklah, tak tahu Jadi begitulah bila hati nak diisi kebendaan Berapa banyak nak bagi? Masa berapa banyak nak bagi? Bergepit dia Akhirnya tak cukup masa juga Sebenarnya dah, dia tak puas hati. hati dia tidak didedahkan dengan kebenaran. Sebab tu suami-suami jangan bermain lagi kata-kata, main jangan main kata-kata pujangga. Dah tak ada kata-kata pujangga dah, jangan jaga perasaan. Ini jaga perasaan, jaga perasaan. Jangan jaga perasaan dah, tundukkan perasaan dia. Ini dah, okey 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 abang bagi masa nak puaskan hati. Tak puas pun. Dia puas hati bila? Abang ceraikan dia. Bawa saya puas hati. Dia. Ha, dia puas hati. Itu pun tak puas hati juga. Bila dah diceraikan pula, dia tanya-tanya pula. Ha, dia mesti teringat ingat lagi. Mesti teringat ingat lagi ni. Ha, benda manusia ni kan, hati dia itu bukannya dengan kebendaan. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sibuk nak isi kebendaan. Sibuk nak, nak isi kebendaan. Sebab tu tak puas hati. Nak kahwin kena ada kebendaan. Maknanya dari awal kahwin tak puas hatilah sebab awal-awal kahwin kan tak ada kebendaan. Makin lama kahwin kan makin banyak kebendaan. Rumah makin besar, kereta makin banyak, punya mangkuk makin banyak, duit makin banyak. Allah salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ha? Ya Tuan Ilyas Junaidi, itulah kata Allah dan surah Al-Kahfi. Ha? Sekiranya ditukarkan dakwat air ini menjadi tinta, menjadi dakwat, tak tertulis. Tak boleh nak tulis kebendaan. Tak boleh. Ha. Tak kisahlah biar mereka nak marah. Apakah motivasi jaga perasaan? Apa perasaan itu? Apakah kan cikgu kan? Memang sebab tu orang marah. Hmm. Kita bercakap dah asah cikgu. Betul cikgu. Saya bukan kita nak bukan kita nak menafikan tetapi bila ada kebenaran kita tak boleh simpan. Wa tak tumul haqqa wa antum tak lamun. Perasaan itu keadaan. Okey baik beginilah. Okey baik. Apa logik ni tak boleh jaga perasaan? Apa logiknya? Mari mari kita fikir. Pertama kita takrifkan perasaan dulu. Apakah itu perasaan? Perasaan itu adalah keadaan. Perasaan itu adalah kebendaan. Khair. Okey kenapa tak boleh jaga perasaan ini? Sebab dia akan pertahankan kebendaan dan keadaan sekiranya perkara itu salah. Perkara tu salah tapi dia masih pertahankan. Contoh, keadaan yang haram. Keadaan itu haram. Aurat tu haram. Buka aurat itu haram. Tetapi kerana nak jaga perasaan itu, tidak ditegurnya. Kerana takut hilang klien, dibiarkannya. Dan dia mengundang murka Allah. Dan hadis Nabi kata, maafu hadis. Barang siapa yang mencari ridu Allah dengan murkanya manusia maka dicukupkan segala keperluannya barang siapa yang mencari redha manusia dengan murkanya Allah maka dicampakkan dia pada manusia mafhum hadis sebab tu keadaan ramai orang akan jaga keadaan benda kan kadang, kadang dah lara dah benda yang salah salah kita terpaksa jaga keadaan sebab apa nanti kang dia Dekat bajet kita sebagai contoh eh, Anak dengan mak Anak tu buka aurat Tapi sebab anak ni Duk bagi duit Sebab nak jaga keadaannya pasal perasaan Tak ditegur Sebab apa? Nanti kan dia mengajuk dia tak bagi duit lah Ini masalahnya Kita kena jangan jaga keadaan Kita kena betulkan dia Betulkan, nasihatkan dengan eloklah lah nasihat bukan ajak gaduh ya. Bila kita tak kita tak kedepankan perasaan Maka tak adalah pergaduhan Kebenaran bukan pergaduhan ya. Jangan salah faham Dah. Jaga keadaan lagi susah Perasaan tu kan keadaan Keadaan susah, jaga Tak nak keluar daripada kesusahan Duduk dia dengan kesusahan nah, Sebab tu kata-kata jaga perasaan ni Boleh dipertikaikan balik Walaupun dikeluarkan oleh pakar motivasi yang hebat-hebat sebab kita kena kaji lah sebenarnya perasaan itu apa. Kadang-kadang uh, bercampur aduk pula perasaan, keadaan, perasaan dengan hati dan perasaan tertipu. Dia, dia tidak jelas. Dari segi fakta, dari segi takrif pun tak jelas. Satu yang kedua, contoh fitrah lumrah. Fitrah lumrah. Nampak macam sama. Sebab tu sebelum kita nak cakap, kita kena takrifkan dulu. Fitrah itu apa? Lumrah itu apa? Ini dia katakan fitrah lah lelaki ni pandang perempuan. Fitrah lah lelaki ni nak kahwin banyak fitrah. Bukan fitrah. Fitrah ni suci. Kembali kepada fitrah. Hadapkan wajahmu kepada fitrah agama yang suci. Surah Ar-Rum ayat 30. Fitrah ni benda yang suci. Dia pergi kaitkan dengan benda yang mazmumah. Kenapa? Mazmumah itu lumrah. Lumrah. Adat. Adat ni boleh jadi baik, boleh jadi buruk. Adat. Lumrah ha, Jadi jangan Dia kadang-kadang tarif pun tak betul Tiba-tiba nak bagi nasihat ha, Tu kadang-kadang kita minta maaf cakap Saya terpaksa cakap Perasaan, jagalah perasaan dia Eh Nak jaga perasaan Allah tak suruh jaga perasaan Allah suruh jaga arahan Allah suruh jaga suruhan Allah suruh jaga larangan Allah Buat suruhan Allah Tinggalkan larangan Allah Allah suruh buat itu Adapun kadang-kadang suruhan Allah itu menggoncang perasaan dia. So kita kena buat. Mau tidak mau kita kena buat. Allahumma salli ala Muhammad. Boleh kita jadi orang yang kuat. Orang yang kuat adalah orang yang mampu menegakkan hukum Allah di saat perasaan itu terinjak-injak. Ha. Itu namanya tak boleh keluar. Jangan, jangan pecahkan perasaan. Tak boleh, tuan-tuan. Ya ke Tuan Ilya Junadi? Dah tak panas dah? Syukur Alhamdulillah. Sebab kita kita tak nak cakap benda yang batil. Jangan jangan tipu. Jangan tipu isteri dengan keadaan yang Ya, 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 ya. ya awak, awak. Saya tak duakan awak. Saya tak niakan awak. Jangan. Kita cerita kebenaran kan? Bukan kita sokong untuk suruh orang kahwin pun. Allahumma salli ala Muhammad wa ala, ala Muhammad. Manusia bukan dalam perbuatan je keliru, malah dalam kata-kata pun keliru. Ya, benar. Benar, benar. Benar. Perbuatan tu jadi keliru kerana bermula dengan kata-kata yang keliru lah. Sebenarnya. Haa, dia. Kenapa boleh jadi kata-kata, boleh -kata, jadi perbuatan, boleh jadi keliru? Orang yang menjaga perasaan itu dia keliru dengan kata-kata lah. Kata-kata dia pun kadang-kadang dia tak boleh nak buat pun apa yang dia kata. Nampak? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Oh, vitamin D semakin banyak di sini. Allahumma <laughs> ya, salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Khair, khair, alhamdulillah. Hmm. Yo, jangan jangan tertipu dengan kata-kata manis. Okey, kesimpulan kita pada pagi yang penuh barokah ni. Apa dia? Apa isu tak puas hati lagi ni? Isunya adalah kita pertahankan kebenaran. Kita pertahankan kebenaran. Kita tidak mengisi hati dengan kebenaran. Ya cikgu, Alhamdulillah, syukur, barakallah fikum. Alhamdulillah. Hmm. Manis di bibir Bibir je manis Tetapi akhirnya pahit Perbuatan jadi keliru Niat tidak menentu Niat dia tidak jelas Kata-katanya tidak tepat Sebab tu kita tarifkan balik Perasaan apa, hati apa Betul tak? Tak puas hati uh, Sebab hati tidak dipuaskan Akan jelas kan? Oh, gitu ya Ustaz Ya, aku tak puas hatilah kita pun dah tahu Oh kau tak puas hati Sebab hati kau tak dipuaskan ni Memanglah hati aku tak dipuaskan Apa yang tak puaskan hati kau Adakah patut Dia ni tak berlaku ada dengan aku Oh Tak berlaku ada tu macam mana ya Yelah Giliran tak betul Apa tak betul Aku tak puas hati betul lah ha? Oh yang kau nakkan apa sebenarnya Nakkan giliran lah Oh kau nak puaskan hati tu dengan kebendaan lah ha. Dia mula kau tak puas hati sekarang kenapa? Yalah gaji lambat masuk katanya itu lambat ni lambat ha semua benda dia marah kan Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad Jadi maknanya apa yang berlaku itu adalah mengharapkan natijah kebendaan Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad mengharapkan natijah kebendaan nampak bila mengharapkan natijah kebendaan tu jadi hati dia tidak puas tu nampak ha okay. oh kita move tempat move tempat Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Okey. Ini betul-betul ni. Betul-betul matahari kat vitamin D ni. Okey, sambil tu tengok-tengok saya bawa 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 a uh, view saja. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ah tengoklah view tu sekejap. Cari tempat jap. Alhamdulillah. Ha kita rentas tasik rentas tasik jap. Sebab kita pergi buah pokok jap. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Okey. pokok-pokok. Ha okey. Okey. Baik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala. Saya nak pergi nyebrang sana je. Kita ada masa lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Ah uh, saya nak buat repak 5 minit. Kita pergi merentas kejap. Nampak menarik pula tempatnya di sana tu. Mari kita explore sekejap. Subhanallah. Jom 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 jom. Allah masya Allah Muhammad wa ala ali Muhammad. Okey, sekarang saya berada di atas jambatan. Ha. Ha, ni, jambatan ni uh, Ni tasik ni Capi Siapa yang senang ni datang lah kat sini Boleh? kita ambil satu pot dulu kemudian kita buat kesimpulan <tuh> Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma salli ala, ala, ala Muhammad wa ala ali Muhammad Okey Subhanallah cantik kat tempat ni ya Bolehlah sampai tu ya Tengoklah pemandangan di sini Di Seberjaya, di Seberjaya tapi Tasik di Seberjaya. Tadi saya kuliah kat sini tadi. De apa nama tempat ni? Ha, ada nama tempat dia. Kita berada di ha, tu dia. Saya dah sampai kat pulau dah. Okey. Ha ni bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Duduklah sini kejak. Allah. Bismillah. Ha. Okey. <laughs> subhanallah subhanallah. Sampai pulau dah. Ha, Kota Raja eh Seberjayaang ada di pulau. Sekarang saya berada di pulau. Baik, kita sambung balik tadi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Baik, apa tadi? Tak puas hati. Apa isunya lagi? Ha. Teringin nak jual fitnah kolbu Oh dia tak boleh lepak ramai-ramai Perkataan lepak tu tak betul Jangan lepak ramai-ramai Kita riadah ha, Riadah tak apa Lepak ni perkataan yang tidak sesuai digunakan untuk Sesuatu program yang ada pengisian kolbu ni Lepak tak ada Sesuai dia pergi pada perkataan yang ha, Tak buat apa-apa lepak Ah ha, Tak boleh ha, Tadabur boleh Kita riadah boleh InsyaAllah boleh Satu masa nanti Uh, saya ada jadual di Seremban nanti. Puan Norehan. <coughs> ada, ada, ada. Ujung bulan ni saya ada insyaAllah. Ujung bulan saya ada nanti. Hmm. Allahumma salli <coughs> ala Muhammad wa ala Muhammad. Ha. Jadi sedang penonton senajam mata Allah Subhanahu saya sudah berada di pulau ini. Pulau di Tasik Seberjaya. Ha, mungkin sebulan sekali mungkin boleh buat di sini kot sebab jadual saya sebulan sekali di Seberjaya. Baik, kembali kita buat kesimpulan, kita buat kesimpulan. Jadi ada apa kena ikut SOP? Ya, kena ikut SOP. Ha, tapi di sini kan dah boleh buka sebab kawasan yang lapang begini boleh tak pakai. Ha, tak apalah buat masa sekarang ni tak payahlah kita berkumpul dululah. Itu je lah ha, Banyak ceritanya kan sekarang ni yang mana yang dekat-dekat dalam minimum boleh lah. InsyaAllah. Hmm. okay. Ha. Hmm. Ya, yeah, berjalan ni yeah. sunnah. Nabi berjalan laju. Nabi berjalan laju. Ha? Hmm. Berjalan laju. Ha, Nabi berjalan laju. Ha, dah. Baik, nanti kat area Seremban tempat itu je Tuan Sarhan Dekat uh, surau itu lagi saya ada balik Ada hujung bulan nanti saya kongsi Dekat satu tempat lain pun ada Ha, nanti siapa-siapa yang ada area semban Boleh jumpalah turun InsyaAllah Baik kesimpulan Kita kira buat kesimpulan Baik sekarang ni Bila kita kembali kepada perbahasan tak puas hati Kita jadi satu perkara yang lazim Kita lazim Kita lazimkan diri kita sebut tak puas hati Tak puas hati Tak puas hati Lepas pada ni Pengajarannya adalah Jangan simply-simply Jangan mudah-mudah sebut tak puas hati Habis tu Ustaz Habis tu nanti kalau setiap perkara yang berlaku keadaan itu kawal keadaan itu jangan sampai hati tak puas. Ah ha, tu maksud dia. Contoh kita kurang keadaan kita, kita susah, kita tak dapat apa yang hak kita. Allah uji kita, tak semua perkara yang kita dapat. Allah uji kita. Sebab tu iman walanabluwannakum bishay'im minal khaufi waljua' wa naqsim minal amwali walanfusi samarat Wabashir sabirin Nampak? Demi sesungguhnya kami akan menguji kamu dengan perkataan Nampak? Perkataan dengan keadaan takut Wana qasi amwali wal anfusi wa Juk ketakutan Wana qasi amwal ketakutan kekurangan harta Keadaan itu akan berlaku Jangan sampai keadaan itu menguasai hidup kita <coughs> Hati ini diisilah dengan kebenaran. kaji kebenaran di sebalik apa yang berlaku itu dia panggil hikmah-hikmah tu. Kita tengok hikmah ada, tengok hikmah dia apa yang berlaku. Nampak? Jadi sekarang ni, isu tak puas hati itu berlaku kerana hati tidak difahamkan dengan kebenaran. Sebab tu dalam pengajian hakikat kehidupan, kenapa ada orang yang dah mula boleh terima dengan apa yang berlaku? Ustaz, saya dah okey ustaz. Oh. Biarlah ustaz saya tak dapat hak saya pun tak apa. Kenapa? Kenapa dia boleh uh, berlapang dada? Adakah dia membiarkan keadaan itu? Bukan. Sebenarnya hatinya telah dipilih oleh Allah untuk dibukakan kefahaman, dimasukkan kebenaran sehingga keadaan itu tidak membuatkan dia tidak puas. Kerana kepuasan hatinya, hatinya telah dipuaskan oleh kebenaran. Hati ini hanya Allah saja yang boleh puaskan. Sebab itu jangan jaga perasaan. Nak juga keadaan itu macam tu Saya nak juga giliran saya Saya nak juga hak saya Saya nak juga, saya nak juga, nak juga, nak juga lala sekali, apa pun tak dapat Sebab tu, peringkat awal Sabar je lah Ustaz ha, Sabar je lah Ustaz ni Macam mana tu, apa maksud dia tu ha, Apa yang sabarnya Apa tarif sabar tu Sabar ni, mesti orang ingat tak buat apa-apa ha, Itulah dia Habis sabar je lah. Habis tu biar je lah Ustaz. Selama hari ni orang yang menuntut hak tu selesai ke masalah dia? Selesai masalah dia? Kita dah melalui kita tahulah. Orang lain nak menyelesaikan masalah rumah tangga, masalah gila, masalah harta, masalah semua ambil masa. Nabi SAW dah buat dah. Nabi SAW dah buat dah strategi ni. Kita je degil tak mau ikut. Siap peli-peli lagi... Sabar je lah... Biar je lah... Taat je lah... Macam murah sangat nilai sabar tu... Macam murah sangat nilai taat tu... Habis tu nak empuk muka dia tak dapat... Ngeram kadang-kadang tu... Saya tak dapat sebab giliran saya... Pergi... Pergi pukul dia... Pergi... Pergi bergaduh... Pergi bergumpal dengan suami tu... Kita ada iman... Kita ada kaedah iman... Untuk menyelesaikan keadaan itu... Tak dapat kat dunia... Dapat kat syurga... Tapi tak yakin... Itu masuk dia. Kita ni gopoh, ajilah. Orang yang dok fight nak dapatkan benda, gopoh. Akhirnya tak dapat juga. Tak dapat juga. Saya tengok macam tu juga. Isu contoh poligami. Dia nak buat kerja nak bagi harmoni. Sampai orang luar yang anjak macam sekarang ni, Alhamdulillah ramai yang ada boleh terima statement poligami. Tapi kalau nak cerita tentang poligami sendiri, sebab tu saya tak panggil poligami. Ha. Sebab tu saya tak panggil orang-orang ni orang poligami, orang polis Kalau ditanya isteri masih terasa lagi. Ha, tanya ha, ni oh ialah sebenarnya ialah siapa nak kan poligami ni? Ialah ialah kita ialah banyak benda yang tak dapat. Ha, kita tantam ceramah, bila ditanya isteri ha, terdiam juga kadang-kadang. Allahumma salli ala Muhammad wa ala, ala Muhammad. Nampak? Sebab tu tak boleh benda-benda macam ni. Akhirnya mana, mana, sampai bila nak belajar Sampai bila nak belajar Cari cara untuk menyelesaikan keadaan hati dengan cara keadaan. Takkan selesai masalah. Wallahi. Sebab tu isu poligami. Ha? Isu poligami. Mana ada dibincang secara terbuka? Mana ada? Terbuka pun orang yang poligami je dengar. Itu pun polistrin, polistrin. Ni, nak yang dengar ni dalam ni. Berapa ramai yang poligami? Ah cuba cuba mengaku sikit. Atau tak mengaku cuba PM saya. Saya nak dengar. Yang berapa ramai yang tak boleh kami yang boleh dengar. Sebab kita tak pihak, saya tak tak pihak mana, mana Islam mengajar jangan pihak pada keadaan. Islam aja, Al-Quran aja jangan campur adukkan. Wala talbisul haqqo bil batil wa taqtumul haqqo wa antum lamun. Nampak? Jangan sembunyikan. Jangan campur adukkan hak dan batil. Jangan sembunyikan kebenaran jika kamu tahu. Ha. Nampak? Ya. Yeah. Puan Sari Muhammad Ali. Poligami. Alhamdulillah. Ha, Alhamdulillah. ni okey ya. Ha? Alhamdulillah. Ya? Ha? Dah tak ada nak menuntut-menuntut. <laughs> ha. Lega. Yelah Ustaz. Lega lah Ustaz. Bila kebenaran. Rupanya poligami ini furuk je. Isu furuk. Isu cabang. Isu usul ni iman. Nampak? Macam ha, aduk. Saya cukup. Kadang-kadang itulah sebab dia tak buat lagi kan. Dia tak buat lagi tu dia ada question. Puan Asyaf Haris, poligami juga. Puan Nur Ani, poligami <laughs> hmm. hmm. Berdah buah pinggang, ada kemungkinan buah pinggang di reject badan. Ya, yeah. Tuan Elias. Oh, Tuan dia doktor, saya tak tahu. Haa. Polinda Politeknik. Ha, itulah dia. Ha? Tahu lah Allah masya Allah Muhammad wala. Senang cerita beginilah. Mana mana yang ada isu tak puas hati berbalik pada kebenaran. Ha, tak kesem, tak kesemaya ajak suami. Puan Juliana nak, tapi tak apa, niat ada okey. Ha, saya poligami, Alhamdulillah. Mana-mana yang on dia ya, poligami, Alhamdulillah. Tapi biarlah cukup ilmu agama. Ha, jangan ada tapi-tapi, Puan Zai. Jangan ada tapi-tapi sebab nak tunggu cukup ilmu agama. Sampai ke sudah nanti kan tak cukup-cukup. Onya. Bismillah. Bismillah. Yakin. Yang penting kita yang bersedia untuk menerima kebenaran. Kadang-kadang tu, yang penting suami tak bersedia lagi. Suami ni, jangan kita pula jadi tukang ukur suami Siapa je yang tahu Saya je yang tahu suami macam mana Oh pakar dia Nujung 14 lah kau boleh tahu Dialah hakim yang menentukan Biar mahkamah yang menentukan Nampak? Kalau ini pun Jangan Nanti kan kita nak, nak pakai lagi suami kita tu Kadang-kadang kita downgrade dia Alah ilmu pun tak ada Nak poligami Seorang pun tak terjaga Nak jaga dua Ramai yang kena cakap macam tu Kalau macam tu kahwin buat apa? Kahwin ni sepatutnya ilmu makin bertambah Bertambah kalau tak tahu belajarlah. Itu jelah. Tak tak semua orang tiba-tiba lahir-lahir alim. Tak. Iblisnya alim tu pun boleh jadi orang yang dilaknat. Belajar, belajar, belajar. Yang penting mahu belajar, mahu berubah. Ah ha, begitu. Mahu belajar, mahu berubah. Kalau nak tunggu ilmu cukup, wallahi saya cakap jangan kahwin langsung. Ini kadang-kadang mula-mula kahwin ni. Ni nah, ni zaman orang kawan kawin juga ni, PKP pun kahwin. Kan? So tanya dia ilmu apa ada? Dia katam kitab dulu baru kahwin. Kalau macam tu lah agama. Agama bukannya menyeksa orang. Agama ni menyantuni manusia. Itulah agama. Agama ni memenuhi, membantu menundukkan nafsu manusia. Tu agama. Nampak? Bukannya menyekat Eh, ini kita pula menyekat. Ha. Dalali orang duk usik Puan Fazila. Ha. Jangan kata lali tapi faham. Biar faham ya. Biar faham. Hmm. Hmm. Amin. Lega saya dan suami belajar dengan Ustaz. Bila saya nak buat perangai, suami kata dia nak adu kat Ustaz Farid. Puan <laughs> Sarimah. Adu jangan tak adu. Haa. Belajar. Ha. belajar, belajar, belajar. Allah panjang ni ha? Ajak madu dengar sekali Yalah, insya Allah. Memang kalau kita nak ajak Biar ajak semua Tapi kadang-kadang kita tak mampu Nak ajak semua kan tak apalah It's okay lah Siapa yang nak dulu Ingat ya Kebenaran Agama dakwah Allah pilih Bukannya kita yang pilih Jadi sekiranya anda semua terpilih untuk mendengar kebenaran, syukur dululah. Dan kita naklah semua ahli keluarga kita dengar sekali kan. Doa je insyaAllah. Allah akan pilih dia nanti. Ya Allah, pilihlah madu-maduku ini. Madu-maduku -madu gangster ni. Pilihlah. <gay> Biar terbuka hati mereka ini. Jangan lagi lah menuntut-nuntut hak ni. Udah-udah lah. Marilah kita berpakat-pakat menunaikan hak masing-masing. Kan selesai masalah. Ah. Ha. Adik dalam dilema tapi yang sedihnya saya tak mampu meyakinkan hakikat kebenaran dalam poligami bila diterangkan banyak penentangan. Tak nah, ya, jaja untuk ikut ceramah maka jelaslah kebenaran. Ya. Sebab nampak macam puan Rosmawati dan dah dengar syarahan kebenaran boleh terima kan? Adik tak dengar. Sebab tu dia menentang. So nak buat macam mana? Doakan je. Eh? Doakan je. Eh? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ha, jangan jadi ha, ha. Baik, jadi kesimpulan dia itu adalah Allah pilih. Jadi ha, sekarang ni isunya ha, ni eh, Sembang ataupun bual bicara pagi itu fitnah kalbu ni kita fitkan balik. Ha, semakin belajar semakin rasa kedek alhamdulillah syukur syukur. Subhanallah. Ya Allah pilih tuan Syafiq. Ya ya benar-benar. Bab agama ni Allah pilih eh. Ya. Tapi kita kena usaha untuk dipilih oleh Allah. Jangan kata Allah pilih tapi kita tak buat apa-apa. Ha. Biarlah Allah nampak kesungguhan kita untuk berubah ha? dengan niat dan doa. Insya-Allah. Insya-Allah Allah pasti bantu. Isunya hati. Isunya hati sekarang jangan salah. Ha. Jangan salah kita mengisi yang ni hati dengan perkara yang tak sepatutnya. Jawapan pada pagi ini kita dah tahu dah. Kenapa tak puas hati? Sebab hati tidak dipuaskan dengan kebenaran. Khalas titik. Titik. Itu saja. Sekarang ni ha? ha. Ya ahli anak sulah bau dengar alhamdulillah bagus-bagus istiqomah dengar ya jangan dengar separuh-paruh teruskan dengar sampai habis insyaallah Alhamdulillah Khair, itu saja cukup Saya kira cukup setakat tu pagi ini Terima kasih banyak atas luangan masa kesudian anda semua Ya Puan Fazila, itu yang paling penting Niat kita semua nak mengenal Allah Semua nak mengenal Allah Itu niat kita ha? Subhanallah Subhanallah ha? Niat kita semua nak mengenal Allah Baik, bila kata tak puas ya ingat Yang tak puas tu bukan hati Tetapi nafsu kita hati tidak dipuaskan dengan kebenaran. Mana nafsu yang telah yang tengah dipuaskan. Jadi bila nafsu dipuaskan, hati jadi tak puas. Itu maksudnya, dia. Tak puas hati kerana hati tidak dipuaskan dengan kebenaran. Tapi pada yang sama, nafsu yang sedang dibesarkan. Perasaan yang sedang dibesarkan. Keadaan yang sedang dipertahankan. Keadaan ego. Keadaan kebendaan. Keadaan yang mana mengganggu kebenaran. Itu dipertahankan. Jadi sekarang, jangan kita berpihak kepada keadaan. Jangan kita berpihak kepada kebendaan, berpihaklah kepada kebenaran. Duduklah kepada ketaatan walaupun payah dan perit kita nak laksanakan ketaatan, tapi percayalah setiap ketaatan disertai dengan kenikmatan insyaallah ya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Dulu sikit-sikit je nak nangis ya Puan Zara, Layang perasaan sekarang alhamdulillah sampai tak boleh nak nangis sebab perasaan lepas join kelas Ustaz. Alhamdulillah. Amin ya rabbal alamin haza min fali rabbi tangisan puan itu tangisan yang mahal jangan murahkan tangisan air mata ingat tangisan air mata untuk memadamkan api di neraka saja jadi tolong menangis kerana dosa tolong menangis kerana rindukan Allah tolong menangis kerana rindukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jangan menangis kerana manusia jangan menangis kerana dunia jangan menangis kerana kebendaan jangan menangis kerana perasaan dia hanya merosakkan iman saja tapi benda ni kadang-kadang orang kalau tak belajar dia tak boleh terima keadaan ini. Dia tidak boleh terima penjelasan ini. Kerana apa? Dia tidak belajar. Tu saja. Jadi beruntunglah kepada semua yang menonton yang dah mula belajar dan istiqomah sebab itu dah tak menangis pada perkara yang tidak sepatutnya menangis. Jadi saya rasa cukup setakat itu dulu. Alhamdulillah alhamdulillah. Hmm. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Jadi saya kira cukup setakat itu Terima kasih banyak Mudah-mudahan kita bertemu lagi Pada siri yang akan datang Ya Tuan Raja Sarizal Puas hati dah sekarang Masya Allah Mantap Subhanallah Ya Kita kena puas hati Sebab apa? Banyak nikmat Allah yang Allah berikan Hati kita puas dengan kebenaran Hati kita kena puas dengan kalimat taibah La ilaha illallah Muhammad Rasulullah Amin ya Rabbal Alamin Mudah-mudahan yang menonton pada pagi ini Semuanya dimasukkan dalam syurga Allah Firdaus tanpa hisap. Amin ya alamin. Insyaallah ketemu lagi kita pada siri yang akan datang. Uh, insyaallah pada malam ni kita ada kuliah lagi. Insyaallah pada malam ni ada kuliah. Jadi teruskan menonton, teruskan istiqamah mengikuti pengajian online, sebarkan kebenaran, sebarkan kebenaran, sebarkan kebenaran. Jaga solawat, jaga solat, jaga taat, jaga khidmat. Mudah-mudahan kita selamat dunia akhirat. Cukup sekadar itu, mohon maaf, mohon ampun di atas segala kekurangan dalam perbincangan perbincangan dalam penyampaian mudah-mudahan Allah taala sajalah yang mampu uh, menyempurnakan perbahasan kita pada pagi yang penuh berkatan insyaallah aku la ka hadza wasafful hazim li walakum wa billa taufik wal hidayah wasalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kita tanggu dengan tasbih farah dan suratul as subhanakallah wa bihamdihi asyhadu alla ilaha illa anta astagfiruka wa atubu bismillahirrahmanirrahim wal asf inal insana la fi khus ila ladzina amanu wa 'amil salihat wa tawasab bil haqq wa tawasab sabr والله اعلم بالثواب تكبير الله اكبر